letak nama dulu, tak letak nama. Untuk menghias rumah, mengemas, menjaga apa dia dengan RM150, $12,000. Tak ada yang boleh dibanggakan. Yang benda ni harus, sebab dia berniaga. Benda ni juga boleh jatuh haram dengan mudah kalau kita tak tahu apa yang kita buat. Baik you pergi main 918 kiss-kiss ke, majulah esosio untuk negara. Hai, Assalamualaikum. Saya Farah, klien representatif daripada Esosio Market. Pada minggu ini, kita akan interview salah seorang IB dan juga trader di Esosio Market. Jom kita saksikan. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Hafiz Azizi. Saya sekarang berumur 25 tahun. Saya lahir di Taiping, Perak, dan sekarang saya menetap di Shah Alam, Selangor. Okey, baik. Saya ada 5 adik-beradik, 1 kakak dan bawah saya lagi 3 orang adik, semua lelaki. Saya anak nombor 2. Kakak saya berumur 27 tahun ini, saya 26. Adik saya yang nombor 1 adalah 20, yang nombor 2 adalah 16 dan yang bongsu berumur 14. Bapa dan mak saya kedua-duanya adalah guru di sekolah. Satu di sekolah menengah, satu di sekolah rendah. Bapa saya adalah pentadbir dalam sekolah rendah dan dia memegang jawatan sebagai penolong tadbir 1. Mak saya pula adalah guru di sekolah menengah dan memegang jawatan sebagai panitia untuk kemarahan hidup. Baik, background saya dalam pendidikan, saya ambil diploma di Politeknik Shah Alam. Saya ambil dalam bidang jabatan elektrikal, ya, dalam pengkhususan untuk biomedical electronic engineering. Kemudian lepas habis diploma, saya ada buat pekerjaan di Glamary. Saya bekerja sebagai junior technician selama 1 tahun 2 bulan, lebih kurang 1 tahun 2 bulan. Kemudian saya menyambung pengajian di Universiti Malaysia Perlis dalam bidang yang sama juga, biomedical engineering electronic. Kelebihan saya dalam hidup, mungkin boleh saya katakan saya dah mencuba banyak bidang pekerjaan, terutama dalam bidang elektrikal dan juga penghiasan rumah ataupun renovation rumah. Ada juga yang saya ikut buat renovation, macam fine tune renovation, cat ataupun buat lantai ataupun buat benda-benda yang halus-halus, kerja-kerja seni halus. Kemudian kelebihan lain yang boleh saya katakan untuk diri saya, saya boleh katakan kebanyakan apa yang saya buat semuanya saya berpandukan kepada matematik dan logik. Saya cuba daya upaya untuk meletakkan emosi sebagai langkah terakhir dalam saya punya pemilihan kerja ataupun pemilihan apa-apa sekalipun option yang saya ada lah. Baik, capaian terbaik dalam hidup yang boleh saya katakan adalah saya berjaya menghabiskan diploma. Itu sajalah yang saya rasa boleh dibangga-banggakan. Saya dapat naik pentas, graduate, orang kata ambil sijil daripada pensyarah yang terlibat, daripada pengarah politeknik. Itulah mungkin yang saya kata saya berada di tahap tertinggi. Kemudian saya cuba untuk mencari pencapaian baru dalam hidup. Baik, sepanjang hidup saya, konflik ataupun cabaran yang paling besar pernah saya hadapi adalah apabila saya disertakan dengan pelbagai option. Kita katakan sebagai contoh, untuk pemilihan sekolah menengah, saya ada 3 option, iaitu untuk duduk di asrama, untuk duduk di rumah ataupun duduk di kawasan luar daripada kampung saya, iaitu Batu Gajah. So saya ada 3 pilihan. Konflik yang saya terima masa tu, cabarannya adalah untuk saya buat pilihan sama ada untuk meletakkan ibu bapa saya di belakang dan saya belajar di luar kawasan, ataupun saya duduk bersama mereka, which is satu cabaran juga, iaitu saya tetap duduk di dalam zon selesa.
Maksudnya saya tidak berjumpa dengan rangkaian orang luar daripada kampung. Saya tak jumpa dengan orang-orang yang pelbagai dialek. Saya tak belajar lagi orang kata benda-benda macam kalau tak pernah jumpa dengan orang Terengganu ke Kelantan ke, itu pun boleh jadi cabaran juga. Akhirnya saya buat keputusan untuk belajar di asrama, which is first asrama yang saya masuk adalah di SMK Taman Tasik Taiping, tempat saya lahir. Kebetulan jugalah dapat kat situ. So daripada situ juga cabaran di situ bermula cabaran yang lain pula, iaitu saya menyesuaikan diri dengan kehidupan baru, jumpa orang-orang yang baru tak pernah jumpa, macam mana untuk saya bawa diri saya berjumpa dengan orang, menggunakan tata bahasa yang betul, tak nak jadi orang kata biadab, macam mana nak jaga tata susila. Itu semua cabaran yang bagi saya paling hebat lah untuk budak berumur baru 13 ke 14. Kerjaya yang saya idamkan semenjak daripada kecil adalah sebenarnya untuk menjadi pemain golf profesional. Sebab masa sekolah rendah, sekolah saya telah dipilih sebagai sekolah projek untuk sukan golf ni. Kemudian bila saya dapat tahu ada sukan yang sebegini mudah pada saya lah, sebab dia kita cuma berdiri, pukul bola, jalan, berdiri, pukul bola, jalan. Kalau dibandingkan dengan bola sepak, bola baling yang kena banyak lari kulu-kili, jadi saya pilih macam, baik, golf ni macam satu pekerjaan yang memang sesuai dengan orang malas macam saya lah. Jadi saya pun teruskan. Bila kemudian dah masuk pertandingan apa semua, saya rasa seronok sebab orang kampung kata boleh makan budak-budak ni. Lepas tu bila dah tu saya decide untuk, okay, kalau kata kita jadi player golf profesional, kita boleh ni. Bila saya dah survey juga, dia punya perjalanan timeline dia daripada seorang amateur untuk masuk ke professional golf dan kemudian seterusnya jadikan kerjaya. Dia memang salah satu cabang kerjaya yang paling berbaloi dalam Malaysia dalam konteks sukan lah. Selain daripada bola sepak, selain daripada yang baru-baru ni naik adalah basikal. Jadi golf ni adalah satu sukan yang sebenarnya pemain dia adalah orang yang ada duit, satu hal. Kemudian dia boleh masukkan balik income dia ke dalam akaun dia dengan lagi banyak. Maksudnya dia satu investment yang tinggi. Baik, dalam 5 tahun akan datang, sebenarnya saya ada satu planning untuk menampakkan diri saya sebagai satu tenaga pengajar, sama ada dalam bidang golf ataupun dalam bidang trading, salah satu. Tapi kalau kata boleh jadi untuk dua-dua, saya kena ambil lesen untuk dua-dua lah, which means saya kena ambil lesen untuk professional golf NGA dan ataupun saya ambil professional license trading iaitu MSTA tak salah saya. Jadi untuk 5 tahun akan datang ni saya memang nampak diri saya sebagai seorang pengajar. Tak kisahlah untuk mengajar dari segi golf ataupun trading, salah satu, mana-mana. Baik, saya mula mendengar Exosio pertama kali di dalam Facebook actually. Saya nampak ada satu sponsored ad, something like that. Lepas tu saya nampak dia punya ni adalah broker baru di Malaysia. Kemudian saya pun mula survey Exosio. Exosio asalnya nama adalah SIG Limited. Dia rebranding ataupun something like that lah, dia jadi Exosio. Kemudian saya terus kaji lagi, tengok okey, dia punya spread cantik, dia punya commission tak ada masalah, orang kata dia ada swap free untuk trading lah. Kemudian dia ada yang menarik minat saya pada asalnya adalah dia ada bonus $30. Itu sebenarnya yang betul-betul menarik untuk saya mengenali Exosio lebih. Tapi first saya nampak Exosio adalah di Facebook. Kemudian ada juga saya nampak beberapa kali di Instagram. Daripada situ saya mula kenal, masuk, akhirnya saya pun register. Baik, dalam Exosio, perkara terbaik yang saya tahu adalah dia melebihkan kepentingan untuk IB. Maksudnya dia lebih bagi affiliate yang tinggi, dia meletakkan level affiliate yang lebih besar berbanding dengan broker lain. Jadi kemudian orang kata untuk menjadikan IB sebagai kerjaya, Exosio adalah platform terbaik. Ya, itulah salah satu perkara terbaik yang saya tahu daripada Exosio. Selain daripada itu, Exosio juga ada menawarkan local depositor. Dan diorang bagi rate yang lagi rendah untuk deposit dan juga withdraw yang lebih tinggi daripada kebanyakan broker di luar. Baik, untuk Exosio, perancangan bersama adalah untuk saya meneruskan copy trading.
sekarang ni Sosio ada menawarkan platform untuk copy trade, which means satu manager, kita sebagai investor, kita akan follow manager ni, dia punya portfolio semua telus lah, orang kata transparent. Kita nampak dia punya trading, kita nampak dia punya loss berapa banyak, kita nampak dia punya rate berapa banyak, win berapa banyak, kita nampak dia punya loss paling besar berapa dolar, kita nampak dia punya win paling besar berapa dolar, untuk sebulan tu berapa persen dia dapat. Itu semua transparent dekat Sosio. Jadi saya nak meneruskan untuk copy trading di dalam platform Sosio sebab dia memberikan gambaran bahawa transparansi itu adalah penting. Itu satu lagi, kita boleh memilih copy trading manager mana untuk kita invest. So saya rasa saya teruskan manager untuk copy trade di Sosio. Itulah perancangan saya untuk bersama dengan Sosio. Baik, sebelum saya mengenali dunia trading, saya sebelumnya adalah seorang pekerja technician elektrik. Saya juga boleh buat plumbing, benda-benda yang orang katakan hard labor. Itu saya sebelum masuk dalam dunia trading. Sebelum tu juga saya boleh masuk dalam mana-mana pertandingan golf, main gitu-gitu, tapi tak pernah menang pun. Just orang kata main for fun dengan cari pengalaman. Juga untuk tarik merit untuk MGA, untuk masuk ke pertandingan yang lagi berprestige. Jadi sebelum mula trading juga, saya sebenarnya ingin meneruskan lebih dalam bidang pendidikan. Means saya dah dapat diploma, saya sambung degree, saya nak sampai pergi ke PhD asalnya. Saya mula trading dalam tahun 2018 atau 2017, something like that. Tapi yang saya ingat adalah bulan 8. Saya kenal dunia trade ni, saya nampak satu iklan di Facebook dan YouTube. Salah satulah, mungkin YouTube kot, iaitu iklan All In Trade. Dia binary punya trading, which is you akan trade below than 1 hour punya chart. So first, bila saya dah jumpa All In Trade, saya mula research lagi. Kemudian saya nampak lah ada banyak broker-broker dekat Malaysia ni. First yang saya tahu broker adalah broker-broker selain daripada Sosio, saya tak nak beritahu. Kemudian bila saya dah kenal dengan platform sebenar Forex, iaitu bukan binary, saya mula research dulu. First saya research adalah saya melihat daripada segi sudut pandang undang-undang Islam, iaitu saya tengok dia punya hukum dulu. Boleh tak boleh, lepas tak lepas, apa yang bolehkan dia boleh, apa yang bolehkan jadi harus, apa yang bolehkan jadi wajib, macam mana dia boleh jadi haram. Itu antara benda-benda yang saya research dulu lah. So saya research benda trading untuk hukum tu saja saya makan masa 3 ke 4 bulan sampai hujung tahun. Daripada bulan 8, mungkin bulan 11 atau bulan 12 baru saya betul-betul yakin yang benda ni harus, sebab dia berniaga. Benda ni juga boleh jatuh haram dengan mudah kalau kita tak tahu apa yang kita buat. Which means you buka, okay, you turun buy, you tak tengok dia punya trend, you tak tengok dia punya risiko, you tak ada money management, you punya duit pun, duit datang daripada, tengoklah you curi ke apa ke, itu memang confirm haram lah cerita dia. So daripada situ pula, bila saya dah jelas dengan hukum dia, saya boleh cari di Google. Which means saya tak ada mentor lagi, saya tak ada kenal siapa-siapa kawan dalam circle saya ni yang ada trading. Ada trading maksudnya yang pernah trade, yang tahu dia punya SOP, yang tahu mana nak depo, mana nak withdraw. Itu benda-benda macam tu lah. Dalam circle saya, bila saya tak ada, so kita ambil keputusan untuk Google adalah kawan terbaik saya masa tu. So daripada situ saya teruskan perjalanan saya dalam dunia trading sampai sekarang. Baik, mentor saya dalam trading sebenarnya bukanlah mentor yang saya pernah jumpa depan-depan. Actually, mentor yang saya mentorkan dia adalah Mansur Safari, salah satu daripada trader supply and demand, dan juga Raja Al-Hadi. Raja Al-Hadi ni saya tak sure kalau ramai kenal, tapi first saya jumpa dia dekat dalam Facebook. Dia mengajar something like naked chart satu hal. Kemudian dia mengajar for free dan dia tunjukkan, dia buka sepenuh-penuhnya segala rahsia yang ada dalam trading, which means manipulation, accumulation, week off cycle, semua benda tu dia ajar. Dan juga dia tunjukkan cara sebenarnya trading ni sangat mudah. Cuma you lama atau tak lama pengalaman lah dalam trading tu, itulah I punya mentor. So tapi saya lebihkan pada dua ni. Yang mentor yang saya tak pernah jumpa, Mansur Safari dan Raja Al-Hadi. Kemudian kalau kata mentor yang saya pernah jumpa pula, saya letakkan Alif Nasharuddin dan juga Amir Masa. Dua ni adalah orang kata pelengkap dalam saya punya pembelajaran daripada Google tu. Saya belajar sendiri, saya tulis, orang kata buat nota semua. Bila saya dah lengkap semua benda tu, diorang yang kenalkan. Dalam trading, bila you buka chart,
dengan you belajar dalam nota. Actually two different things lah. Sebab macam you hands on punya kerja lah, you belajar dalam buku lain. Okay. Lepas tu bila you actually buat, you baru tahu, oh macam ni rupanya ada shortcut dia. Oh ni lagi senang, oh ni lagi gitu. Penyebab saya pilih trading ni sebab saya rasa dia sesuai dengan saya punya gaya pemikiran. Which is you kena tolak tepi emosi dan you tinggal pada logik dan matematik saja. Itulah dalam trading. Kalau kata you emosi, you memang tak boleh trade langsung. So saya pilih trade sebab benda ni memang sesuai dengan saya punya gaya pemikiran. Sebelum you masuk trade, you tengok dia boleh pergi berapa jauh, risiko untuk dia terplay out berapa jauh. So you kena calculate benda tu. Dan juga dalam benda lain-lain ni, bila membabitkan duit dan matematik, saya pentingkan matematik first. Sebab duit tu nanti akan datang sendiri. Okay, itu satu. Satu lagi dalam trading ni, kita boleh letakkan masa kita sendiri untuk kita trade tu bila. Dia buka 24 hours, 5 days a week. Sabtu Ahad cuti lah. So bila daripada situ, I nampak macam okay, trading ni lagi senang buat duit. Dia actually more tu pada lagi senang buat duit dengan you banyak masa lapang untuk you duduk ke, you baca buku ke, you nak rehat lama ke, you nak ada family, something like that. You banyak masa dengan parents. Itulah dia faktor besar untuk I pilih trading ni. First modal saya start trading, saya mula dengan RM150. Saya mula dengan RM150 sebab bila di convert dalam USD maybe dalam $30 to $40. Sebab saya ada baca satu dalam Google ke something like that, dia tulis use your money that you want to lose. Maksudnya guna duit yang kau sanggup loss lah. Loss tak apa. Okay, first teknik yang saya guna dalam trading forex ni, saya adapt daripada Olim Trade, which is candlestick movement. Ada dalam Olim Trade tu, dia mengajar lepas 3 candlestick, dia akan berubah jadi candlestick yang seterusnya. Kalau 3 candlestick tu bullish, seterusnya yang keempat adalah bearish. Kemudian itu adalah first teknik yang saya pakai dalam trade forex sejak saya pindah daripada Olim Trade. Bila saya dah ubah platform daripada Olim Trade pergi ke forex biasa, saya mula mengubah jadi ke benda yang paling basic, which is SNR, tapak resistor lah. Itu nampak price langgar, dia patah balik, nampak price ni patah balik. Itulah orang kata first trading plan yang saya pakai. Profit pertama yang saya dapat, kalau nak dikatakan dalam account ataupun satu trade, first account saya adalah $40 yang saya cerita tadi tu, 40 jadi ke 200, kemudian saya keluarkan semua. Itu first yang saya profit lah. Baik, kerugian pertama saya dalam trading, saya lepas saya profit 4 ke 5 dolar, 5 ke 6 dolar, dalam 2-3 trade lepas tu saya jadi overconfident. Saya buka lot lagi besar, iaitu saya buka asalnya saya start dengan 1 sen, kemudian saya nampak orang kata bila dapat confident tu kita lagi rasa macam boleh ni. Saya pun buka dengan lot 2 sen. Saya first loss saya tanggung $12, which is wipe out profit before tu, dan saya back to square one, $40 balik. Profit paling banyak pernah saya dapat dalam satu trade, sebab masa tu saya ada manage fund, dan fund tu boleh dikatakan ganas juga. Kalau by calculation dia sama juga risiko semua. Saya pakai money management yang agak besar, tapi saya tidak full margin ataupun half margin sekalipun, masih lagi margin level yang cantik. First profit paling besar saya dapat adalah $12,000, which is saya buka lot $4 rasa. Saya buka $4 dan dia jatuh dalam 30 ke 40 pip. Saya dapat $12,000. Saya macam, banyak sangat ni. Saya pun tutup. So itulah first profit saya yang paling besar, $12,000. Baik, loss paling besar pernah saya rasa adalah dalam satu trade, saya bahagikan sebahagian daripada fund manage, which is $10,000. Kemudian saya full margin dalam satu setup yang actually saya tak familiar. So daripada situ saya punya $10,000 tu dalam satu jam, tak sampai 1 jam, terus blow. Profit yang saya dapat pada profit yang paling besar saya cerita tadi, saya keluarkan, saya withdraw, kemudian saya bagi kepada semua investor yang invest kat saya lah. Maksudnya macam yang ini invest banyak sekian, ini invest banyak sekian. So ini adalah pulangan dia. Profit yang besar saya dapat tu, saya lebihkan kepada investor supaya lebih percaya kat saya untuk fund dia punya, untuk manage dia punya fund.
masa dah loss yang satu account 10k USD tu, saya rasa macam nak give up. Satu, sebab saya silap dekat setup. Satu, kemudian saya rasa macam okay, ini sebenarnya emosi. Kemudian bila saya loss tu, saya rasa macam nak berhenti sebentar. Dalam saya ambil masa seminggu atau 2 minggu, saya berhenti sebentar. Memang betul-betul actually tak tengok chart langsung seminggu. Kemudian bila saya dah stop tu, saya pelan-pelan kaji balik, study balik, tengok mana saya silap, kenapa position ni saya boleh salah. So daripada situ, setiap kali loss saya dah ready dah untuk buat orang kata journal. Kalau kata first loss macam ni, inilah rasa dia, okay, kau simpan. Kau tak nak lagi dah rasa macam ni sampai kau rasa macam okay, perasaan ni memang dah tak wujud lah. Selepas kerugian besar yang saya rasa tadi tu, untuk saya bangkit sebenarnya taklah mudah, tapi tidak juga susah. Sebab kalau kita berpandukan kepada plan trading kita, iaitu yang tanpa emosi tu, kita tak ada masalah. Kita cuma stick to the plan. So bila saya lost sebanyak 10k tu, which is one of my account sebelum, saya cuma ambil balik fund yang sebelum ni, saya depo balik kecil-kecil, dan saya start cantikkan balik saya punya trading plan. You bangun slow-slow, you tengok balik you punya trading plan, you kaji balik, you tengok balik apa benda yang boleh ditambah baik, yang mana you patut boleh tambah baguskan. Orang kata repair trading plan yang saya beli. Sebab tak ada trading plan dalam dunia ni yang perfect. Okey, bagi saya untuk jadi consistent trader ni, bukan you tengok pada dia punya profit ataupun loss. Okay, you tengok pada dia punya trading system. Itu first. Untuk jadi konsisten, you kena ada satu, orang kata, trading system yang you kalau mana-mana market sekalipun, sama ada dia tengah volatile, tengah high volume, tengah ada news ke apa benda ke, dia punya trading system tu tak berubah. Itu pada saya adalah consistent trader. Berbanding dengan orang yang katakan consistent trader adalah orang yang setiap bulan dia akan withdraw, setiap bulan dia akan profit. Itu pada saya come second. First thing adalah dia ada sistem yang betul dan dia ikut sistem dia, disiplin. Okey, untuk money management pada saya definisi dia adalah you tahu you punya calculation by risk. Let's say you ada $100. First thing first, you jangan tengok you punya profit dulu. You calculate you punya risiko dulu. Itu dah pada money management by definition, which is you tengok dalam satu setup berapa banyak you boleh loss, berapa banyak you boleh gain. Tapi first you kena tengok adalah berapa banyak you boleh loss dengan berapa banyak you punya risiko dalam letakkan SL. Bila you dah ada benda tu, you punya money management memang tak ada masalah. Okey, untuk saya punya trading system, saya letakkan money management mengikut kepada calculation by account. Let's say macam saya cakap tadi, saya dah ada 100 USD dalam satu account. Okey, money management yang saya ada adalah saya akan letakkan 1%, iaitu $1 untuk satu risiko. Kalau kata saya punya trading plan adalah 1:3, which is 1 adalah SL dan 3 adalah profit. So saya punya yang saya sanggup loss, money management dia adalah $1. Itu adalah money management paling basic lah orang kata. Kalau kata you nak upgrade sikit, you akan guna by ratio to capital, which is kalau katakan you ada 100 USD, ratio untuk you dapatkan profit tu adalah you punya calculation untuk dapatkan satu lot position. Katakan 100 USD ada you punya capital, you nak dapatkan 30 USD. So situ ada 30% betul. Daripada 30% tu, you punya trading plan adalah sebegini, 1/3. So katakan you punya SL adalah 20 pip. Daripada 100 USD, untuk you dapatkan 30 USD, you punya SL adalah 20 pip ke 30 pip, which is kalau kata untuk lot 1 sen, mungkin you loss dalam $3 ke $4. Itu kalau kata untuk SL. Tapi untuk profit, you dapat 1/3, which is daripada 1 tu you loss $3, you akan dapat kali 3, so dapat 9. So untuk you dapatkan $30, you akan gandakan you punya money management jadi besar. Daripada 1 sen mungkin akan jadi 3 sen untuk dapatkan $30. Tapi you kena ada first system yang cantik dulu lah sebelum you dapat adaptkan money management. Macam saya dah ready saya punya trading system. Kalau kata ini boleh pergi ratio 1:2, saya besarkan money management. Maksudnya saya naikkan lot untuk risikokan capital. Itulah the money management yang saya guna.
Baik, untuk teknik yang saya gunakan dalam trading, sebenarnya saya berpandukan kepada confirmation. Dalam apa-apa setup sekalipun, kalau tak ada confirmation, you tak boleh masuk. Confirmation is price action lah. Confirmation, katakan let's say you sudah setup you macam mana sekalipun, tapi you kena berpandukan kepada 3 confirmation ni, tak kisahlah. Kalau kata you nak intraday, you tengok dekat 15 ataupun 5 minute chart. Kalau kata you nak swing, you tengok pada H1 ataupun H4. Kalau kata you nak you sebagai position trader, you tengok pada daily dengan weekly, macam itulah. So kalau kata you ada 3 ni, dengan you stick dengan you punya trading plan, you tak ada masalah untuk kekalkan you punya sistem tu. So you boleh jadi consistent trader, you ada confirmation. So daripada sini juga, you tak akan jadi FOMO, fear of missing out. So you tak akan terlepas, tak ada masalah. Kalau kata terlepas, tak apa, next time, tak ada hal. Baik, sebenarnya saya boleh dikatakan full time trader and saya ada part time job. Selalunya orang buat full time job dengan part time trader. Saya balik, saya full time trader dengan ada part time job. Means saya trade full time. Tapi kalau ada macam ada member ke, ada kawan ke kata kita ada job dekat sini, kita ada buat rumah sini, kita ada buat kedai sini untuk buat wiring ke apa ke, saya boleh join. Sebab yelah, you trade, you punya masa sendiri kan. You nak ada duit, you tak ada duit, tak ada hal. Kalau kata you tak trade tapi you ada job, you still ada duit masuk. Kalau kata you tak ada job, you trade, still ada duit masuk. Still you win-win situation. So untuk katakan I sebagai full time trader pun boleh juga, tapi I ada part time job. Which mean kalau kata I ada masalah dalam trading, I still ada duit, income untuk masuk. Itu yang paling penting. Baik, untuk jadi trader ni saya sangat bermotivasi disebabkan saya nampak sebenarnya untuk seorang trader ni dia ada masa orang putih kata me time yang sangat banyak, which is you boleh pergi mana-mana you suka, you boleh buat apa pun yang you suka. Kalau kata weekend you boleh spend masa dengan family, tak ada hal. Weekdays pun you boleh ada masa dengan family. And kalau kata you ada family kecil lah, which means you, your wife, ada anak tu, you punya masa dengan anak tu lebih terjamin lah. Orang kata you boleh ada masa dengan anak lebih, you ada masa dengan you punya bini lebih. Kalau kata you trader perempuan, you ada masa dengan you punya lelaki lebih, dengan anak sama juga. So you banyak duduk rumah. Macam orang kata time well spent is a family well bloom. Maksudnya kalau you banyak spend masa dengan family, kebahagiaan dalam rumah tangga tu lebih lah. So itu yang memotivasikan saya untuk jadi full time trader. Baik, pengalaman saya dalam full time trader ni bukanlah seindah orang lain. Ataupun mungkin ada yang itu mungkin kita punya geng juga lah, kita sekapal lah mungkin. Tapi untuk jadi seorang full time trader sebenarnya, you kena banyak faktor yang kena fikir. You kena fikir, kalau kata you punya trade lingkup, apa you nak buat? Lagi satu, kalau kata you jumpa dengan orang, diorang tanya you buat apa, you nak jawab apa? Sebab kalau kata you jumpa orang, diorang akan tanya, kerja apa? Jangan dia cakap, saya main saham, saya main forex. Sebab pandangan orang dekat saham dan forex di Malaysia ni sebenarnya dah mula skewed. Maksudnya dia dah mula setting, dia dah mula ke arah yang negatif lah. Maksudnya banyak scammer, banyak yang menipu duit, banyak yang lari bawa duit, banyak yang berkaitan dengan kewangan lah, kebanyakan kewangan. Tapi bila you nak jadi full time trader, you dah decide, inilah I punya jalan. Okay, you dah bagi tahu dengan you punya family yang jadi full time trader ke, ataupun you tak bagi tahu pun tak apa, tak salahnya. Kemudian yang paling penting adalah you sanggup atau tak sanggup untuk jadi full time trader. Sebab jadi full time trader ni actually more to emotion lah. Sebab ada juga kes-kes di luar negara macam di Belanda, Belgium, Jepun dan sebagainya. Kadar bunuh diri yang terjadi 20% adalah daripada trader. Yang selebihnya kemungkinan adalah orang yang putus cinta, orang yang dibuang kerja, itu tapi 20% tu yang kita pentingkan. So kalau you ada emotion yang kuat, Pirali kata you boleh tahan maki lah. Kalau you boleh tahan maki daripada chat tu sendiri, you tak ada masalah untuk jadi full time trader. Boleh, tak ada hal. So pengalaman saya sebagai full time trader ada naik, ada turun. Dan mostly bila you dah naik tu, you jangan lupa yang you akan turun. Bila you dah turun, you jangan lupa yang you akan naik. Itu je. Untuk saya ceritakan hasil trading setiap bulan, saya ambil saya punya akaun yang kecil lah. Saya katakan untuk lepas duit sewa, makan minum dan sebagainya, benda tu membadai. Saya boleh dapat dalam katakan 800 ke 700 dolar sebulan, tak ada masalah. Itulah saya punya kata income daripada akaun kecil tu. Kalau ada akaun besar, situ saya tak kacau tu, saya tak bawa keluar langsung duit tu, sebab itu saya ada projek seterusnya. Baik, dalam trading, saya punya dorongan dan yang banyak menyokong
tak lain tak bukan adalah diri sendiri. Sebab kita dan diri kita saja yang boleh memberi sokongan penuh dan juga dorongan yang kuat untuk you jadi something that you are not yesterday. Katakan you nak jadi full-time trader. Kalau kata you tak ada you punya mindset, which means you sendiri pun tak sokong, you sendiri dalam otak you ada 50-50, ada ragu-ragu, semacam boleh ke tak boleh ni, ada duit nanti kalau nak makan macam mana? So kata dalam trading ni, kalau you tak ada sokongan dan dorongan yang kuat daripada diri sendiri, you tak boleh nak bagi siapa-siapa sekalipun yang akan push you ke depan. Even your wife ke, your mom ke, your dad ke, tak ada siapa yang boleh push yourself melainkan you sendiri. So sokongan dan dorongan paling kuat untuk saya trade ni adalah diri sendiri. Pengalaman paling manis sepanjang bergelar trader adalah lepas saya setahun mula trade dan saya mula merasakan macam dunia ni saya boleh buat apa saja. Masa tu saya ada masa sebab saya dah berhenti kerja, saya ada duit sebab saya trade dan saya ada kawan. Cuma perbezaannya tiap-tiap hari bila saya bangun, saya tak tahu nak buat apa dan saya akan cuba random things lah, macam saya pergi ke ICT ke ataupun saya pergi ke Johor makan. Orang kata itu satu pengalaman yang paling manis lah. Which means kalau kata you keluar lepak dengan kawan, you tak ada masalah, okay, tak apa, kali ni aku belanja. Dia punya perasaan untuk puas, untuk tengok orang suka tengok you belanja tu, dia satu appreciation level yang lain lah, next level punya level appreciation. Satu lagi, bila you dah jadi macam tu, you bagi duit kat you punya parents pun, diorang pun akan macam tiba-tiba bagi duit ni, you dadah ke apa? Tapi tidak, kita sebenarnya duit tu kita tahu daripada mana sumber dia. Tapi bila kita bawa diorang keluar makan, diorang pun makan, tak ada masalah, diorang tak ada fikir pasal duit, kita tengok diorang pun happy, kita dapat spend masa dengan diorang, duduk kat rumah, duduk kat kampung lama sikit sebelumnya pindah balik kat Shah Alam untuk buat kerja next level. Tapi bila you spend masa lebih dekat family, kalau macam I yang dah lama yang selalu duduk luar, jarang duduk dengan family, bila dah balik dapat duduk dalam sebulan ataupun sebulan setengah, diorang punya level appreciation tu lain. Dan you nampak diorang punya muka, riak muka dia lebih ceria, lebih cerah, lebih seronok. Itulah pengalaman manis bila I jadi trader, sepanjang I jadi trader lah. Okey, pengalaman paling pahit sepanjang bergelar trader adalah bila you actually tak ada benda lain lah, bila you lost. Bila you lost dan you mula rasakan yang you punya trading system tak betul, you akan start pening. You akan try cari mana cara paling senang, mana cara paling mudah, mana cara nak hentak kuat ni, mana nak full margin, mana yang half margin, mana yang nak esok kaya, mana nak esok pergi haji balik hari. Macam tu lah. Bila jadi pengalaman pahit ni, tak lain tak bukan memang setiap trader adalah loss. Tak ada benda lain. Kalau kata pada saya, bila saya loss yang RM10,000 tu, kemudian next account ni $5,000 juga, saya loss juga, itu adalah pengalaman paling pahit. Which means saya duduk di bawah, saya duduk mengkaji semula di mana silapnya, tapi saya tak jumpa silap. Maksudnya saya jumpa jalan buntu dalam sistem saya sendiri. Bila saya cuba tunjuk dekat orang lain, mereka tak nampak sistem saya macam yang saya nampak. Kemudian mereka tak tahu mana yang boleh dibetulkan, mana yang penting, mana yang sepatutnya tak boleh dibuang. So bila kita buat jadi macam tu, kita buntu dengan kita punya tradisi sendiri, itulah pengalaman paling pahit. Saya duduk dekat rumah, saya lama fikir, seminggu, 2 minggu, saya tak jumpa jalan keluar, buntu, kita mula migraine, sakit kepala, susah nak bangun tidur pun kadang lama, kadang tidur tak tentu, kita jaga tengah malam, macam tu. Bila you jadi macam tu, itu akan jadi pengalaman paling pahit. You akan tahu dan you akan repair sendiri you punya trading plan tu according to market. Okey, tips yang saya boleh kongsi dalam trading, satu je, kita tak boleh jadikan trade sebagai skim cepat kaya. Itu je tip yang saya boleh kongsikan. Bila you dah jadikan trade sebagai skim cepat kaya, saya boleh jamin 90% takkan kaya, takkan semena-mena yang kaya. Sebab dia dah mula jadikan benda tu sebagai tempat untuk cepat kaya. Baik you pergi main 918 kiss-kiss ke,
You pergi main dolphin ke, better you buy kat situ, you boleh masuk 10 ke cuci 100. Itu lagi ROI lagi tinggi banding dengan trading. So bila you trade, you jangan expect untuk you start dengan 100, okay, minggu depan you dah dapat 100,000. Tak boleh. You kena start 100, you kena consistent, buy percentage, you kena ada calculation, you kena ada risk management. Itu yang tips yang paling penting adalah you tak boleh jadikan trade sebagai skill cepat kaya. Itu je. Baik, sebenarnya dalam trading, kalau kita nak kawal emosi, sebenarnya memang hampir mustahil. 98% mustahil untuk you kawal kalau you trader yang tak ada sistem. Itu je penekanan saya selama ni. Kalau you nak jaga emosi, which is you ada sistem, you tahu you punya SL kat mana, you punya TP kat mana. Okay. Untuk jaga emosi, you just letak you punya position. Okay, tutup, you buat kita ni. Pergilah jogging, go for a walk ke, you pergi ajak member lepak makan ke, you gigit member tu lah, jangan bagi lepas. Hari tu lepak dengan you pergi sana bawa dia, pergi sini bawa dia, you bawa aja dia, jangan risau. So by the time you rasa macam okay, dah sampai GP kot, you buka. Kalau kena SL tak ada masalah, still you boleh lepak dengan you punya member. At least you punya perut kenyang. So kalau nak jaga emosi dalam trading, you kena ada sistem. Kalau macam saya punya emosi memang saya dah letak tepi. Itu ada masalah sebab sebagai bekas player golf, you memang tak boleh emosi dalam trading. So benda tu banyak sedikit membantu juga saya dalam jaga emosi dalam trading. So itulah dia. Kalau kata you nak tips, you kena ada sistem. Itu saja. Okey, untuk jadikan networking, MIB, IB, affiliator dalam trading sebagai penjanaan income, sebenarnya pada pendapat saya, Exosio dah bagi satu platform yang sangat-sangat cantik dibandingkan dengan broker lain. Dia dah letak dah, okay, you sebagai MIB, you ada macam ni. Okay, you punya IB dapat macam ni, you punya IB dapat macam ni. Okay, di situ pula, daripada situ punya affiliate, you boleh kembangkan ke networking yang lain pula, iaitu copy trade. Daripada copy trade tu pula, you boleh jadikan ini you punya investor lah, banyak ni. Okay, ini dia punya investor. Sekarang ni dekat platform Exosio dah ada fee baru, iaitu introducer fee. Means kalau you investor, you bawa orang lain masuk dalam you punya copy manage copy trade, you pun dapat something daripada investor tersebut. Which means broker akan reward you with something lah, dengan affiliate ke apa benda ke. Itu I tak sure, I tak tengok sangat. Tapi yang penting dalam, kalau you kata nak jadikan networking affiliator sebagai penjanaan income, memang masuk akal, memang boleh, memang tak ada masalah. Cuma you kena jaga you punya PR skill lah. You kena pandai cakap dengan orang, you jangan nak bantai orang je kerja. You jumpa you bahan, orang pun tak suka lah, tu tak boleh lah. So you kena ada mulut manis, tapi jangan sampai menipu. You kena pandai cerita, tapi still transparent. Yang paling penting, you pandai mana nak campak you punya link. Sekarang ni kalau dekat sosial, orang akan campak link lah. Orang kata, okay, ni you akan ikut I punya link, you akan register gini. So untuk you buat income melalui networking sahaja, tanpa perlu trade. You tak kata you sebagai trader, you tak perlu jadi trader, you tak perlu jadi investor ke apa ke, tak perlu. You just bawa orang, jumpakan dengan platform ni saja, pun you boleh generate income. Tak ada hal. So pada saya, Exosio dah letakkan satu platform yang memang cantik. Tinggal you nak dengan you tak nak je. Okey, nasihat saya kepada trader di luar sana, bawa bersabar, jangan emosi. Market sekarang memang lebih choppy lah. Kalau kata sebelum ni you punya sistem cantik, dia masa ni lah dia akan ada, orang kata, satu big correction, which is tak apa siapa punya sistem sekalipun lingkup. Kalau kata sebelum ni sistem dia lingkup, sekarang ni sistem dia belakang. Itu orang kata market punya correction, tak ada masalah. Itu memang cycle dia. Masa orang lain punya sistem lingkup, you punya jadi. Masa you punya lingkup, orang yang jadi. Tak ada masalah. So, waktu sekarang ni, you just sabar, relax. Kalau kata you ada duit lagi, you spend lah. Sebab you dah, orang kata, dah lama you makan profit. Tapi you tak spend. So, what's the point? Kau cari profit banyak-banyak. Spend lah. Belanja kawan. Kalau ada bini, bagi bini beli baju baru, kasut baru, apa ke, lantak. Tapi, tengok juga lah kalau kata semalam dah beli baju, tak ada beli you. So, nasihat saya, bawa sabar. Jangan emosional sangat. Dan jangan sampai jadi benda ni gaduh antara kita-kita. Dia tak ada yang no harm, orang kata. You betul, dia pun betul, ni pun betul. Tak ada masalah. Tak ada salah.
Okey, jadi akhir kata saya nak mengucapkan terima kasih kepada Farahani sebab jemput saya. Terima kasih kepada Esosio kerana jemput saya di sini. Dan saya harap kalau lepas ni ada lagi interview yang sama untuk bawa pengalaman baru atau ceritakan pengalaman seterusnya lepas daripada habis video ni, saya akan senang hatilah untuk datang sebab dia bagi satu warm welcome untuk trader macam saya. Sekian, terima kasih. So, kesimpulan daripada apa yang Master Aziz katakan tadi, trading adalah harus. Dia sebenarnya bergantung kepada niat kita. Kalau niat kita tu baik, maka baiklah dia. Kalau niat kita tu sebaliknya, maka sebaliknya lah jadi dia. So, kita dah sampai ke penghujung. So, kita akan jumpa untuk next video.